Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua um. pendengar channel Sembang Fisik Individu dan sahabat-sahabat ke channel kami Saya Hafizi Dan saya Muhammad Nur Hafizuddin Baik, terima kasih kerana setia bersama kami dalam podcast kita pada hari ini Jadi pada podcast ini kita bawakan satu topik yang semakin penting dalam dunia pendidikan Betul tu, setiap hari kita lihat kanak-kanak semakin banyak menggunakan gadget sebagai hiburan, pembelajaran, komunikasi malah ada yang gunakan gadget lebih lama daripada dewasa uh, Saya juga lihat banyak kesan-kesan negatif seperti uh, berlakunya banyak isu-isu yang dua tangkaan berlaku di banyak sekolah terutamanya sekolah rendah Betul tu, jadi hari ini kita nak bincangkan satu persoalan besar berkaitan dengan bagaimana penggunaan gadget yang berlebihan dapat mempengaruhi perkembangan kognitif dan pembelajaran kanak-kanak Kita nak lihat dari sudut akademik psikologi, kemahiran sosial dan persekitaran sekolah. Banyak kembangan diluahkan oleh guru, ibu bapa dan kaunselor. Adakah gadget lebih meratakan manfaat atau mudarat jika tidak dikawal? Jadi untuk menjawab segala persoalan ini, kita bawakan soalan tetamu istimewa. Ya, beliau adalah Encik Emmanuel, anak Patrick Bailey. Beliau merupakan calon PhD dalam bidang tesel di Universiti Pendidikan Sultan Idris. Jadi beliau mempunyai banyak pengalaman mendalam dalam literasi digital, perkembangan murid dan juga pengajaran bahasa Inggeris. Terima kasih Cik Samuel Terima kasih tuan kerana sudi bersama kami pada hari ini. Okay. Okay. Jadi pasal apa ni tadi? Untuk ha. uh, boleh ulang soalan tadi. Okay. Sebelum tu um, boleh tak uh, Cik perkenalkan diri terlebih dahulu lah supaya oh. kita audiens kita dapat lihat dulu ha. Okey. Ha mengambil doktor falsafah, okay. pengajaran bahasa Inggeris sebagai bahasa kedua okay. uh, di University Pendidikan Sultan Idris. Okey. Okay, Jadi, um okay, kita teruskan dengan soalan pertama ya. Jadi daripada pengalaman encik sendiri, okay, sebagai seorang pendidik, okay, bagaimana penggunaan gadget berlebihan ini dapat mempengaruhi prestasi pembelajaran murid? Okey, pada pendapat saya, okay. dia lebih mendatangkan uh, kesan yang negatif, lah. Kesan okay. yang negatif kita ambil contoh sebagai sekarang kita ada TikTok dengan Instagram betul kan? okey kalau kita tengok TikTok dengan Instagram semuanya hiburan kebanyakannya lah hiburan 90% okey jadi kalau kita tengok tu video-video uh, pendek dalam yeah. dalam media sosial tu kita rasa tertarik tak okey uh, macam tu uh, minda murid-murid boleh tertarik kalau kita masa kecil dulu kita tengok TV kan ha betul ha uh, kita Kira tengok TV kartun, dulu ha sekarang kita ada gadget, kita boleh tengok phone apa semua semua ada dalam phone. Jadi, um perkara yang apa ni yang boleh menangkap minat uh, para pelajar ni uh, boleh menyebabkan mereka untuk um ketagih. Ha, oh, ketagih. Uh, kalau macam benda yang mereka minat, uh, mereka akan lekat dan mendalami uh, screen um kandungan hiburan dalam skrin tersebut. Tapi kalau macam ada video seperti unsur-unsur unsur-unsur um, apa ni? Akademik. Aha. Uh -huh. uh, akademik. Mereka akan macam mana kita ada yang mungkin berminat tapi kurang. Tam, lep, mereka lebih kepada Okay, skor atas je lah tak boleh tengok ni. Ha, hmm. tengok hmm. yang lain. Ha, macam tu. Dia lebih mendatangkan yang negatif daripada positif walaupun ada positif dia tak situ. Okay. kita memang faham uh, penggunaan gadget ni sebenarnya kita dapat lihat memangnya dia keperluan lah eh. Maksudnya uh -huh. sekarang memang kanak-kanak pun tengok kat mana-mana dah ada dah eh, gadget Kurang. ni. Eh. Ada. Daripada bayi lagi tadi dedahkan dengan uh, gadget uh. ni. Jadi um, kalau macam gadget ni kan cik um, yalah kita tengok konten kandungan mereka banyak macam TikTok macam cik kata tadi kan. Jadi macam mana budak-budak kanak-kanak ni dia terpengaruh jadi dia macam orang kata menyebabkan perkembangan kognitif pun terpengaruh uh, terganggu juga. Contohnya macam kita tengok ada yang speech delay kan ah, sekarang ah, dah mata matalah yang ah, Paling ah. banyak dihadapi di sekolah Ah. Okay dia macam ni Macam yang saya cakap tadi Mereka hmm. lebih kepada minat mereka hmm. adalah lebih kepada hiburan Jadi hmm. kalau benda yang unsur akademik mereka akan uh, Sekali apa ni Sekali tengok uh, dah lah Haa okay. Jadi perkara yang macam ni Haa uh, ia datang daripada minat mereka sendiri Minat lah eh. uh, Macam mana mereka Tengok um, boleh kata macam mana mereka tengok dunia lah, hmm. okay? So jadi kalau mereka dalam kelas kan kalau dekat Malaysia kita tak boleh bawa gadget kan dalam kelas. Ah betul? Ah ha, jadi and then kalau guru mengajar kita tak boleh kawal juga nak nak dia mengajar dengan cara kita minat atau tak. Hmm. Ah ha, yang tu yang boleh membuatkan prestasi murid-murid ni mereka akan rasa dari segi kognitif mereka akan rasa macam Okay, saya tak minat, yang ni tak menarik, yang ni tak ada hiburan, tak nak belajar. Ha, macam tu mereka punya Ooh. mindset. Oh, faham, faham. Jadi betul lah kalau penggunaan gadget berlebihan ni, sememangnya dia akan mengganggu lah kognitif kan, eh. penggunaan kognitif tu. Mengganggu, kalau tak dipantau pun mereka akan mengganggu. Macam kalau lebihan masa pun memang akan mengganggu. Okay. Baik Encik, kita pergi ke soalan yang kedua ya, eh. berkaitan dengan uh, isu yang kita bincangkan pada hari ini. Jadi soalan kedua, Adakah Encik perasan murid yang sering menggunakan gadget ni mempunyai attention span yang lebih pendek? Maksudnya, um, tahap fokus mereka ketika belajar ni kurang. Kadang-kadang um, uh, gadget ni, dia akan mengganggu fokus lah. Bagi contohnya, macam guru mengajar di hadapan, mungkin 10 minit, mungkin ada yang 15 minit baru hilang fokus dalam pembelajaran. Macam mana Encik boleh jelaskan? Hmm, Okey, jadi sebenarnya attention span sebagai murid ni, okay. uh, walaupun kita sekarang ni orang dewasa, attention span kita... Uh, takkan lebih daripada 20, uh, 30 minit. Paling lama 30 minit. Oh. Kalau kalau sejujurnya memang paling lama 30 minit. Okey, tapi kalau kanak-kanak sebab minda mereka tengah berkembang. Jadi uh, masa mereka berada dalam kelas ha, seperti yang saya cakap tadi, kalau benda yang buatkan mereka terhibur, mereka boleh apa ni? Uh, boleh fokus untuk buat jangka masa yang lama. Hmm. Kan? Hmm. Ah ha, jadi Misal katanya, kalau kat rumah mereka disuruh belajar ataupun buat homework dia tak akan buat dengan bersungguh-sungguh. Kenapa saya cakap macam tu? Sebab kalau kita tengok dihiburan, kalau kita tengok cara mereka um, tengok gadget dalam media sosial tersebut lama kan masa mereka tengok lama, tak kisah sejam, dua jam, hmm, tiga jam betul. boleh tapi bila datang ke belajar, mereka langsung tak boleh fokus tak lama fokus. kan okey itu adalah um, lahir daripada faktor di mana mereka uh, punya apa ni motivasi ataupun perhatian mereka dah habis digunakan semasa nak main apa ni lekat dengan phone hmm. tu. Uh, lekat dengan gadget okey jadi mereka akan letih uh, bila mereka letih motivasi mereka nak belajar pun macam esoklah mesti hmm. kita sendiri pun pernah alami kan macam tu ha and then kalau di dalam kelas mereka macam yang saya cakap tadi mereka tak boleh mengawal apa yang mereka suka ha, tapi ini kita tak boleh salahkan cikgu juga sebab cikgu dah uh, cuba sedaya upaya untuk tarik perhatian mereka tapi mereka ada yang susah sikit uh, nak adapt dengan apa ni environment dia, uh, dia uh, persekitaran ha. dia hmm. uh, susah nak uh, adapt apabila mereka susah nak adapt, mereka sebab mereka tak boleh nak kawal masalah ni apa yang mereka suka atau tak suka uh, jadi balik pada macam jawapan saya dalam soalan satu tadi ia akan mengganggu um, mereka punya perkembangan kognitif hmm. macam tu oh faham faham, maksudnya sekarang ni apabila gadget berlebihan dia kan dia macam tengok tadi bagai, baga baga hiburan yang ada kan jadi apabila banyak pelbagai hiburan ni cikgu mengajar kat depan pun mereka punya fokus ni terganggu lah sebab dia akan teringat dengan apa yang tengok kat rumah ni kan eh. betul walaupun cikgu tu punya banyak ini pun dia akan tetap terganggu betul betul dia terganggu lah eh. ha, dia akan teringat-ingat balik kat rumah kan? Ha, pun apa yang apa yang ditingg, apa yang dilihat tu. So, betul dia kata tengok okey ah. dia fikir tak kena pergi. Kita take... ha, pun mereka akan cakap dengan kawan mereka pasal benda tu. Ha. Lepas tu perhatian mereka dalam kelas ah ha, tak ada. Betul so, juga betul oh, betul, betul. Cabaran besar bagi cikgu lah. Ya betul. Okay. Sekarang ni kita ke sudut sosial pula Sejauh mana penggunaan JD ini mempengaruhi kemahiran sosial Dan komunikasi murid dalam kelas seperti yang Ha, seperti mana kita tahu ada yang kanak-kanak ni dia ada yang speech delay sampai hmm. terbawa-bawa sehingga umur dia macam tak ada jadi macam mana ya encik? Okey, jadi merujuk kepada soalan tadi dia macam ni. Dia ada terbahagi kepada dua uh, sisi. Ada sisi negatif, ada sisi positif. Jadi kita melihat uh, gadget ni sebagai satu medium untuk social media kalau kita tengok dari segi negatif dia dulu, okay, mereka um, kemahiran sosial dan komunikasi mereka agak um, kurang memuaskan. Kita tak cakap buruk lah, tapi kurang, kurang memuaskan. memuaskan. Ha. Dia macam ni. Kita pernah tak tengok uh, kalau dekat sosial media kita scroll scroll scroll, ada guru yang uh, membuat post di mana murid mereka uh, menjawab soalan seolah-olah dia bercakap secara informal dengan dengan guru mereka. Ah, betul, oh, ada ada. ada sorry, ada, tak banyak, boleh banyak. jawab. Sorry, apa ni? Sorry, ni. Ada kan? Ada Ada yang lukis, ada yang buat lawak. Hmm. Hmm. Okey, yang ni datang daripada um pengaruh sosial media yang di mana video yang mereka tonton tu kalau mereka tengok hiburan tu, ah uh, kiranya karakter ataupun orang yang dalam Konten um, tu Mereka macam Kalau kita tengok mereka banyak informal kan Kalau kita tengok mereka social media Cara orang berinteraksi apa semua ni okay. Banyak guna kata-kata kesat Semua tu Lepas tu nada Nada berkomunikasi pun Bukan nada yang lembut ha, Macam tu bahasa-bahasa hmm. Rojak Bahasa Rojak ada And then nada yang kurang sopan pun ada ha, Itu Dan Ia juga mempengaruhi Apa ni Um, dari segi bahasa juga Seperti yang kita tahu Sekarang ni social media kita boleh tengok um, Seluruh dunia kan Tapi kita punya konten lebih kepada Ada yang daripada negara jiran kita Iaitu Indonesia Jadi okay. Ap hmm. Apa benda Saya sendiri ada rakan Yang dah menjadi guru sekarang Dia ada kongsi dengan saya Respon murid di dalam kertas esei ada beberapa perkataan yang menggunakan perkataan daripada bahasa Indonesia. Saya tak salahkan um, untuk kita belajar bahasa tapi uh, untuk satu bahasa macam bahasa Melayu lah bagi bagi contoh hmm. kalau kita gunakan bahasa yang yang tidak berkaitan Jawapan dia memang akan jadi salah, betul, betul tak? Kesalahan eh, ah. ha. Lah, akan jawab soalan lain. Eh. Ah, betul yang itu sisi apa ni negatif. Hmm. Kalau sisi positif pula, seperti yang saya cakap dalam jawapan saya yang lepas-lepas ni tadi, okay. kita hiburan kita ada konten akademik berunsur akademik seperti sains dan matematik. Okey, yang ni bagus untuk murid-murid kalau mereka nak belajar ataupun mendalami subjek yang mereka tengah belajar dalam sekolah. Jadi apabila mereka mendalami subjek tersebut, memang tak rugilah kan. Hmm. Ha mereka dalam pada masa yang sama mereka terhibur ataupun uh, meluangkan masa dengan gadget, mereka juga ada belajar. Ha, yang ini sisi positif kalau mereka um, melihat atau menonton kepada jenis hiburan yang akademik. Hmm. Tapi yang ni memang agak susahlah bagi kita sebab tak semua murid ataupun pelajar walaupun kita sendiri memang kurang minat kita dengan um, content academic melainkan ada content creator yang boleh membuat um, subjek-subjek atau content content academic tersebut menarik. Oh, faham-faham. Menarik. Oh, faham-faham. Kita -faham. dah semua kan. Kaedah dah punya uh, yang menarik ke. Kebanyakannya kebanyakannya orang kata dia orang banyak dalam content creator yang macam content creator yang macam atau macam lebih hiburan saja. Hmm. Apa? Ah. Uh, kemewahan. Apa, uh. Uh, ambil tahu kadang-kadang macam sekarang ni uh, cik kedua uh, pelajar dekat Universiti Pendidikan Sultan Ibrahim kan? yeah. jadi apabila anda tengok murid-murid nanti kena kena faham lah macam mana minda mereka apa ni um, ber, berkait dengan apa yang mereka belajar oh, okay, okay. jelas okay. Baik, kita masuk ke bahagian solusi pula. Uh, apakah pendekatan sekolah dalam menangani isu gadget berlebihan dalam dalam kalangan murid sekolah Okey, kaedah dia. Uh, untuk dalam, dari segi penggunaan gadget tadi kan Okey, hmm. okay, Kalau kita melihat kepada dunia kita uh, Perkembangan globalisasi sekarang okay. Uh, sebenarnya gadget tu dah menjadi sebahagian daripada kehidupan harian kita kan di mana kita tengok uh, perkembangan untuk kelas yang akan datang esok apa nak bawa semua betul betul okey jadi pendekatan yang saya boleh cadangkan adalah um, untuk menggunakan gadget sebagai alat untuk mereka belajar okey jadi gadget yang digunakan ni nanti Uh, contohlah seperti laptop, tablet atau phone semua boleh pakai. Tapi cara dia, pendekatan dia adalah melalui dua perkara ni. Antara dia dibuat secara membuat latihanlah kita bagi contoh. Latihan, kuis ataupun um, ataupun kerja khusus mereka kita buat guna cara digital ataupun atas talian. Okey, kenapa digital dengan atas talian? kalau zaman globalisasi sekarang apa yang muncul dalam kita uh, dalam minda kita sekarang uh, ianya adalah pendekatan untuk meneraju pendidikan abad ke-21 betul tak betul okay. betul jadi dengan um, pendidikan sistem pendidikan abad ke-21 ni kita banyak menitik beratkan teknologi betul tak betul uh, dia jadi apabila pendekatan um, seperti ini uh, secara digital atau atas talian ia boleh membantu murid untuk um, lebih mahir dalam menggunakan gadget lebih mahir dalam menggunakan um, sistem ataupun software yang mereka gunakan dari segi untuk menjawab soalan atau semua untuk kerja khusus macam itu jadi maksudnya penting jugalah kan sebab kita nak bagi pendedahan awal kepada mereka ya. Ha, ah, mereka boleh tahu lah macam mana nak access ha, ah, macam tu. Kita kurang-kurangnya kan? mereka tak ada mereka ada akta dan mereka tak ketinggalan langsung. Tak ketinggalan langsung. lah sebab hmm. nanti bila mereka belajar di tahap yang tinggi kan macam kita kat sekolah okey lah dia belajar guna apa untuk ah uh, WhatsApp dan sebagainya. Hmm. Tapi bila di universiti nanti bila mereka dah tahu taklah ke ikut nak guna tu nanti kan. Betul. Ha lebih, lebih, ah, lebih senang lebih laju, laju kan. Oh. Jadi macam uh, apa jawapan yang tadi pun dia kata kena menarik minat mereka kan. Jadi apabila mereka minat guna gadget, pada pendapat encik kan? Um, okey ke kita guna macam macam um, apa efektif ke kalau kita buat game permainan online macam Kahoot, Quizizz semualah ni. Okey tak um, relevan ke? Oh. relevan, relevan. Tapi oleh sebab sistem pendidikan kita dekat Malaysia melarang penggunaan telefon bimbit hmm. ataupun pembawaan dia sekali ke dalam sekolah, kita boleh um, bagi student pelajar-pelajar uh, tu untuk Uh, membuat kuis dengan yang macam kahoot quiz yes. semua tu uh. dari rumah di rumahlah. Oh uh, jadi cara untuk kita uh, jejak penggunaan ataupun jejak makan mereka kita suruh mereka untuk isi dengan nama penuh. Ha. Hmm. Uh. Kalau sekarang uh, daripada musim covid dulu kita ada website um, apa nama email email murid tu sendiri mereka kan yang moe.gov.my tu Ha yang tu pun kita boleh ja, ya, ya. Ha. apa ni suruh murid itu untuk gunakan email tersebut guna baikkan lah Ha ah, taklah kita kerajaan buat lepas tu kita tak pakai rugi pula. rugi pula kan. Betul juga. <tuh> so jadi kalau mereka guna punya tersebut pun mereka akan akan senang bagi cikgu untuk uh, kekalkan Penjejakan di mana perkembangan murid dia berada. Oh. Okey. tadi kita sebut pasal solusi kan. Okey. Ah uh, boleh dapat kan macam mana pula solusi uh, guru sebut untuk uh, kerja sama dengan ibu bapa pelajar. Sebab kita tahu semua benda ni berlaku di rumah. Betul tak? Berlaku di ah. apa ni dia macam rasa anak dia tahu okey. tapi dia tak tahu apa hmm. realiti anak dekat sekolah uh, macam mana. Mungkin kawalan kat rumah tu ah um, ông kata apa? Kadang-kadang -kadang, ibu bapa ni sibuk kerja kan dia tak nampak hmm. Ha, anak-anak dia kat rumah dia yang ha. pergi pergi balik pergi, pergi masa belajar tidur dan balik masa pelajar tidur ha, okay, betul, kan? betul ha. jadi hmm. macam mana solusi untuk kat rumah pula macam ibu apa ni nak haidkan apa uh, penggunaan gadget dengan anak dia ataupun guru tersebut yang perlu melaporkan maksudnya macam hubungan dua antara guru dan ibu bapa lah hmm. uh, kerjasama antara pihak sekolah dan juga ibu bapa di rumah ok kalau pendapat saya um, ia lebih kepada kalau dah dekat rumah hmm sebab guru pun ada kehidupan mereka sendiri memang tak akan 24 jam pun dengan pelajar tu Jadi, pada pendapat saya uh, seperti yang saya bagi tahu tadi boleh uh, mendapatkan perkembangan daripada pelajar itu uh, daripada ibu bapa pelajar itu sendiri okey sepertinya kalau misal kata kita tak Uh, murid itu tak ada nombor guru ataupun hanya berkomunikasi di antara guru dengan ibu bapa. Okay, Kita boleh bagi tahu ibu bapa yang uh, ataupun ingatkan mereka bagi tahu okey malam ni ada kuis uh, Saya akan buka tapak untuk kuis itu berlangsung. Jadi uh, pautan akan dihantar kepada tuan atau puan. Uh, hmm. Nanti kita bagi apa ni? bolehlah tuan atau puan uh, Uh, bagi tahu anak mereka untuk membuat kuis ataupun tugasan-tugasan ini, tugasan-tugasan pun ah, kita suka. Hmm. Uh, sebab kenapa saya bagi tahu begini? Sebab kalau kita nak mencegahkan penggunaan gadget ni, memang mustahil. Sebab seperti yang saya Terlalu dah Ah terikat, ha, terikat. Sebab kalau ikut dengan uh, pada pendapat saya pada awal tadi, memang gadget ni adalah sesuatu yang perlu dengan kita bukan Tentang sekarang kalau dulu keinginan hmm. sekarang ha, keperluan, keperluan sekarang, eh? sekarang memang keperluan dah keperluan sebab semua kita boleh lakukan dengan gadget sekarang belajar semua tu nah, itu pendapat saya kalau okay. dari segi solusi memang untuk mencegah penggunaan gadget agak mustahil tapi untuk menggunakannya dengan sebaik mungkin boleh oh, okey ha. Okay. jadi tadi kita dah bincang berkaitan dengan Uh, solusi eh um, uh, ni kesan dan sebagainya jadi macam yang Cikgu Fidi jawab tadi betul kita memang tidak boleh uh, kita menekan penggunaan itu kan hampir mutai tapi uh, untuk kita apa katanya mengurangkan sikit kan ataupun apa jadikan ini sebagai penggunaan yang terkawal jadi soalan yang saya ingin ajukan adakah terdapat program atau aktiviti yang dapat bantu meningkatkan fokus murid tanpa gadget maksudnya kita boleh melakukan apa-apa satu -apa perkara yang menyebabkan murid ni ataupun kanak-kanak ni dia tidaklah terlalu uh, fokus kepada gadget dia fokus kepada aktiviti yang lebih berfaedah ha, untuk lebih satu. sehat lebih kepada aktiviti yang mungkin lebih kepada tech uh. -huh. on Yelah, hmm. uh, yang sehatkan uh, sebagainya ok silakan ok pada pendapat saya mungkin ada tiga lah saya okay. ada tiga okay, yang pertama adalah di mana sekolah membangunkan ataupun menjalankan satu kempen yang berdurasi seminggu atau sebulan untuk me Menitik beratkan Kita eh, Menitik beratkan Highlight Betul ha, Menitik beratkan Keburukan penggunaan gadget Yang berlebihan Itu satu Yang kedua Kalau penggunaan Untuk fokus murid tanpa gadget Kita ada Cut memory Pernah dengar cut memory Oh cut memory Tak pernah dengar Macam okay. mana ya, dia Dia macam ni um, Selepas kelas uh, Kita ada satu, dua, tiga ok, kita ada tiga tulang belakang utama dalam RPH kan ok, okay. Um, pra pembelajaran uh, lepas tu yang tengah ni memang proses belajar yang terakhir ni bahagian uh, pasca pembelajaran so, okay. habis pasca pembelajaran tu untuk kita tengok output murid ataupun feedback yang mereka boleh bagi kita boleh gunakan card memory di mana mereka memadankan gambar ataupun perkataan dengan gambar berkait dengan apa yang kita dah hajar pada awal kelas tadi. Yang tu kedua, yang ketiga pula adalah uh, statue game. Pernah dengar statue game? Oh, ini pun belum. Oh belum Aini. pernah dengar. Banyak. Okay. Ini menarik. Okay. okay, kalau statue game ni dia lebih kepada mendisiplinkan murid. Okey, kalau guru memberi arahan mereka tak boleh bercakap dan mereka tak boleh bergerak. Okey, kiranya mereka akan duduk duduk di meja masing-masing dengan guru bagi arahan sampai guru uh, selesai memberi arahan. Okey, kalau game ini uh, kenapa saya bagi tahu untuk mengawal disiplin mereka adalah untuk melatih mereka untuk fokus apabila arahan diberikan di kelas di dalam kelas ataupun apabila pembelajaran sedang berlangsung jadi tiba masanya untuk aktiviti okey baru mereka boleh bergerak sana sini untuk membuat apa-apa uh, kerja yang diarahkan oleh dia oh okay. alhamdulillah macam tu jadi dengan contoh-contoh yang uh, tadi begitu bolehlah kita guna ni eh, contoh eh boleh uh. diaplikasikan uh, terima kasih encik samuel atas perkongsian yang sangat bernas dan membuka mata para pendengar kita Uh, perbincangan hari ini banyak menyedarkan kita tentang bahaya penggunaan gadget dan berlebihan jika tidak dikawal dan banyak yang kita kupaskan termasuklah solusi yang, kita, Encik bawakan kepada kami. Betul tu. Jadi pada perbincangan ini kita dapat lihatlah bahawa gadget ni sebenarnya bukanlah musuh jika kita gunakan dengan cara yang berkesan ya. Yeah. Uh, tapi um, apabila penggunaan yang tidak terkawal ni memangnya dapat banyaklah kesan negatif Impak-impak ya. negatif yang kita dapat lihat termasuklah daripada segi gangguan perkembangan kognitif anak-anak. Okey. Semoga episod ini membantu ibu bapa, guru dan semua pendengar channel Sembang PCQ individu uh, memahami keperluan untuk keseimbangan dunia digital dan dunia nyata bagi kanak-kanak. Jadi terima kasihlah kerana mendengar podcast kami pada hari ini dan terima kasih juga saya ingin ucapkan kepada tetamu kita Encik Emmanuel Anak Patrick Belli daripada UPSI. Kita jumpa lagi dalam video seterusnya dalam channel Simbang Pisiko e Edu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. <Sess>